بسم الله الرحمن الرحيم نود التعلم والتعليم والتذكر والتزكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين اللهم إنا نستودعك علما ما علمتنا فاربطه عند حاجاتنا إليه اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم وافتح لنا أبواب فضلك برحمتك يا أرحم الراحمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, wa kazalika ainuhu wa lamuhu as-saniyatu min jinsin wahidin ويقال لهن مطابق أيضا. Tengok. Jadi kita nak kena fi'i mudha'ah hak rubai. Kita nak tahu di mana kata fi'il ruba'i tu muda'ah. Fi'il muda'ah ni dia tak ada yang lepas dah dalam sulasi dulu dah. Kita ngaji marai sulasi mujarrad dan sulasi mazid. Cara nak cek dia in fi'il dalam fi'il tu jenis tulur. Radda a'adda. Asalnya radada a'dada. Jenis tulur. Lepas tu konggit-konggit-konggit jadi rodda. A'adda. Haa tu. Lepas tu, kalau ruba'i lagu mana pula? Soalannya ruba'i mujarrad ke ruba'i mazid? Jawab kata dua-dua. Sama ada ruba'i mujarrad atau ruba'i mazid, maka kita tu lah. Mana? Maka nafa'uhu wala muhun ula min jinsin wahidin. Fa'i yang adalah for fa'i dia dalam fa'i hok mula-mula dia ada dua ekor lam fa'i. Lam pertama, lam yang kedua. Lam fa'i yang pertama tu for dalam tu jenis tula. Jenis tula. Tu jenis tula. Kazal wa kazal ikat ada wala. Wa kazalika ainuhu wa lamuhu as-saniyatu. Tu. Nak erok lagu mana?
Boleh erok lagu ni. Kazalika kita buat khobar muqaddam. Takluk mahzuh jadi khobar muqaddam. Khobar duduk dulu. Jadi muta'alak dia tu lah. Mana muqtada duduk kemariah? Muqtada akhar duduk mana? Ainuhu tu. Ainuhu jadi muqtada. Walamuhu wa atab pada ainuhu. As-saniyatu tu sifat pada lamu. Ha, apa tu? Lepas tu min jinsin wahidin, min tu tempat takluk dia tu mahzuh. I'rab jadi han pula. Pada ainuhu walamuhu tu. Ha, tu. Kut tu. Saya jaga sikit. So. So sikit. Ada setengah nuskoi tak ada majin si wahid ni. Aidan. Aidan. Ainuhu walamu asaniyatu. Aidan. Wa kazalika ainuhu walamu asaniyatu. Aidan. Ada juga nuskoi main lagu ni. Ada tak nuskoi tu lah ramai-ramai. Ada tak? Tak ada dah. Ada juga setengah nuskoi. Kalau tak ada tak apa mungkin. Kaza saja. Kaza lika. Wa kaza apa tu? Wa kaza ainuhu. Tak ada apa kalau kaza tak ada lika pun tak apa. Kalau ada lika pun tak apa kerana lam tu ia tak lakuk pada ia. Ia kira dikah dengan zah ya. Kah raja zah isi isyarat menjeru dia. Lam tu harah. Kah pun harah. Kah belakang. Untuk panggil lam lin bu'di dah. Lam harah. Tapi hatta mai lin bu'di. Makna untuk menunjuk atas terpahak jauh sikit. Kah tu kalung khitab. Kalung khitab harah khitab. Harah khitab. Kalau khitab tu pada laki-laki kazalika. Kalau perempuan kazaliki. Kazaliki yaf alil ayaf alullahu. Maisha apa ha? Dalam ayat rakyat ada tu. Ibrahim kata yang mana Siti Maria. Tu kalau ragu orang kazalikum ha. Kalau amat kazalikum. Bukan domen tapi harah. Harah khitab orang panggil. Kenapa rupa suka domen? Kah tu? Arah kita. Jadi ada tak ada. Tak apa tak ada pun. Bizali mufradin muzakkarin asyir. Bizih wazih kita alal unsak tasir. Tu. Tu apa? Bilka fi harfan duna la min au ma'ah. Kalau kata kazaka pun tak apa. Kata ada kah dengan tidak lam pun tak apa atau sekali. Wan lamu in qaddam taha mumtani'ah. Tu dia. Ada masalah tu. Waktu kazalik. Kalau ada nuskor kazalika pun tak apa. Kazah pun tak apa. Dia nak nikah dengan zah tu ya. Dia nak nikah dengan zah tu ya. Habis jelang kena duduk dulu ya kah tak boleh. Kalau kazakah dalam nama tak boleh lah. Dalam hari tak boleh lah. Dia kena lam dulu berkah ni. Tak apalah masalah dia. Tapi tanda gitu ya lah. Tanda winapok kata ada juga nuskor kata kaza. Nuskor mana tau. Dia kitab dulu. Kitab dia ada. Tapi wah ada belakang tu. So lagi kita nak buat boleh ke tidak? Wa ainuhu walamuhu asaniyatu.
min jinsin wahidin. Tu kazalika. Jadi boleh juga wa tu arak atop, atop kepada, atop kepada fa'uhu. Tak ni, wa tu atop kepada fa'uhu. Jadi ainuhu itulah atop kepada fa'uhu. Jadi isim kana. Dapat tak? Boleh tak? Walamuhu tu atop kepada ainuhu biasa tu. As-saniyatu tu sifat pada lamuhu. Jaga malam ini. Min tu tu takluk mahzub jadi khobar kana iktibar atah. Hasil atah juga. Min jinsin wahidin. Lepas tu kazalika tu jadi han muqaddam ataupun maf'ul mutlaq. Takluk mahzub jadi maf'ul mutlaq bagi bagi mana? Atau han muqaddam pada ainuhu walamuhu. Tu tak apa. Tak apa. Mana error hok mana sedak eh? Hok mana? Okay. Kita kata wak dengan cara khobar mutadab tu sini. Error hukum cara khobar tu sini. Nah tengok mula. Wa kazalika ini wa ainuhu walamuhu. Dan bermula innya, in baginya, bagi, bagi ma, bagi fi'il tu. Dan bermula in dia, in bagi fi'il. Walamuhu, dan bermula lam baginya, bagi ma, bagi fi'il tu. In fi'il dan lam fi'il. Lam hok mana pula? Saat ni kata adalah hok tu lam pertama. Hok ni as-saniyah tu. Lam yang kedua tu lah. Sifat pada lamu. In fe'e dan lam fe'e yang kedua. Ha. Juga ka'inatani kazalika. Atau ka'inani kazalika. Ha tu. Boleh gitu? Adalah kedua-dua tu seperti dimakian juga. Sepatulah juga dia kata. In fa'e dalam fa'e pun sepatulah juga. Sepatulah juga. Apa kazalik? Yakni kama. Atau kazalika ai. Kakauni fa'ihi walamihi al-ula. Kakauni fa'ihi walamihi al-ula. Min jinsin wahidin. Min jinsin wahidin. Seperti keadaan for fa'i dalam fa'i yang pertama daripada jenis yang satu. Ah, supatulah juga in fa'i dalam fa'i yang kedua. Dia kata supalah juga. Supah waktu masalahnya for fa'i dalam fa'i yang pertama jenis itulah. In PA dalam PA kedua pun super tu. Super tu. Apa super tu? Kazalika ai ka kauni fa'ihi wala mi'an ula min jinsin wahid. Seperti keadaan PA dalam PA yang pertama ada hasil daripada jenis yang tula, daripada jenis yang satu. Baik dak tu hau. Ha tu. Maka ketika kazalika dah datihan mari nak tafsir zak kazalika tu pula. Han keadaan in fa'il dalam fa'il tu juga. Hasilataini min jinsin wahidin. Hasilah kedua-dua in fa'il dalam fa'il tu daripada jenis yang satu. Jenis yang satu. Tak ada ayat apa ni, ibarat saja ya, maksud mudah je. Kalau ruba'i mujarrad tengok di fa'il, ya ada fa' lala fa'il in fa'il dalam fa'il pertama dalam fa'il kedua. Fa'e dalam fa'e pertama jenis tula. In fa'e dalam fa'e kedua jenis tula. Waswasa, tengok was wa dengan wa. Wa ni waswasa, waswa, waswasa. Wa ni fa'e. Lepas tu wa yang kedua tu dalam fa'e pertama jenis tula. Sa, wasa, waswasa.
Maka sing pertama tu kena ke impian. Sing yang kedua tu kena kepada lapa yang kedua. Tengok tu lah. Jadi tu lah. Waswasa. Zanzala. Tengok. Zanzala. Waswasa. Itu cair mudah ya. Mudah abhak rubai. Mudah cair. Apa tu dah? Itu dia kata gitu. Lahir tak tu? Nampak gambar dah? Tu. Selin apa nak selin? Tu. Ini nama keluar dah akhir ni. Maggie keluar. Maggie keluar. Pergi. Mesti keluar ke? Kok ni nak keluar ni? Kalau satu jemaah. Kok kalau ni ambil satu jemaah lah. Tu ramah dah buat ya. Kok keluar. Tu. Pagi ni kira mulanya. Dia tunggu wabah ni. Tapi tak tahu lah. Ya tak ada sepupu lagi. Kita nak pakai pulut lah. Dia mau akad nikah berapa orang tu. Orang tenok lah. Orang tak ramai. Bawang-bawang. Dia mahu ipadah. Dia. Tak tahu lah dia nak bunyi pagi. Dia mau nak iya akad. Kalau berapa pergi dalam majlis akad tu. Kalau pergi lama sikit tak apa. Sebab dia mau ipadah juga. Mau ipadah suku-suku. Dia apa ni? Dia ya. Anda ya. Ah, cukup tu pula dah. Kita ya pun dah cukup tu dah. Bawa kita nak pergi yang kali. Cukup tu. Kita ajak lagi boh kita tu dulu lah. Kita lekok tu ya. Dia kata tu ya tu. Kita rekod yang cukup. Dia kata kalau buat tak pergi, kita kena pergi pagi. Ya, dah. Now we ada dalam majlis tu ganti dia. Now we ada sama mana-mana juga. Kalau yang kita tu jadi kita tu relax kita tak apa lah. Gi juga nama kata gi puluk angkat puluk. Ha tak apa. Kalau hijab gi sekali tu lagi sekali tapi tak tahu tu tak ada sebut. Oh, okey. Tahu wallahu a'lam. Ha mengajar tu. Wa yuqalu lahu an mutabaqu ya kata dia. Situ. Ha tu. In fa'e dalam fa'e yang kedua jenis itulah juga wa yuqalu lahu dan dikatakan qala yaqulu bina majhul tu yuqalu dan dikatakan lahu baginya bagi al mudha'afi minar ruba'i dikatakan baginya bagi al mudha'af fa'e mudha'af daripada ruba'i zat ini. Yang ni kata hak nu hak sulasi ni tak dah. Ni. Hak rubai ni. Dikatakan baginya bagi fi'il mudha'af daripada fi'il rubai ni. Dah. Dikata siapa kata? Orang Arab lah ataupun ulama ahli lughah. Wa yuqalu jadi wa yaqulu ahli lughati. Bila kata gitu? Ya bina maklum ni, ya bina majhul ni kerana maklum dah. Ya bina mafu ni kerana maklum fa'il dah. Tak ada sebut. Ahli lughah dan berkatalah oleh ahli dia ahli yang menghantarkan lughah Arab ni kata baginya lam takluk ala yuqal hal dikata bagi fi'il mudha'af orang panggil apa lain daripada mudha'af rubai orang panggil lagi an mutabaku naib fa'il bagi yuqal al fi'lu al mutabaku fi'il yang dimuafakat akan dia mutabaku ay al muwafaku fa'i yang dimuafakat akan dia dikatakan fa'i mutabak fa'i muwafak fa'i yang dimuafakat yang dis, apa dia kita yang diselorong yang disetuju yang diselorong yang disejalan akan dia akan fa'i baca mutabak tu isi apa
baca rupa isim apa atau dia fa'ala lah qabaqa yutabiku mutabaqatan wa tibaqan isim fa'il dia fa huwa mutabi biqun kasrah belok ke tu ganti mim betul huruf mudhara ah kasrah belok ke kalau isim apa mutabaqun tu ya baru lepas lah tu sebab apa boleh nama mutabaqah fa'il yang muwafaqah tulis sikit betul kata yuqalu yuqalu dikatakan mutabaq tu sebab apa li'annahu wajib li'annahu tubiqa ba wa ba qaf tubiqa fihi ubiqa fihi bainal fa'i wallami al-ula baina al-fa'i wallami al-ula wa baina al-aini wa baina al-aini wallami al-thaniyati tu dia tak apa tu ha. Sebab apa dikata gitu dia panggil fa'il mutabaq fa'il mutabaq zanzala fa'lala zanzala waswasa ni kan dia panggil mutabaq sebab apa yukalu li'annahu kerana bahwasanya al-muda'ab rubai kerana bahwasanya al-muda'ab ar-rubai fa'il muda'ab yang bahasa empat huruf ni yang bahasa empat huruf asal ni fa'il muda'ab ni ubiqa fihi dimuafakat padanya pada fa'il muda'ab ar-ruba'i kan itu dimuafakat orang panggil sejalan selorong oleh pada fa'il itu dimuafakat bainal fa'i antara fa'i walami al-ula dalam fa'i yang pertama dalam fa'i dan fa'i semakah orang panggil semakah selorong buat demo dia zanzala za tu fa'i yang pertama fa'i za yang kedua tu lampak yang pertama semakan oleh tu sah wa bainal aini wal lami asaniyati atau pada bainal ni dan dimuafakat juga antara in fa'i dan lampak yang kedua semakan sejalan panggil fa'il mutabaq kalau kita pergi temu kita kata al fa'lul mutabaqu tu kan hak ni kalau al fa'lul mutabaqu itu kena kepada mudha'af hak ruba'i dah deh. Sebab apa panggil mutabak? Kerana muafakat. Dimuafakatkan padanya. Dimuafakatkan padanya antara PPE dalam PPE pertama dan antara INPE dalam PPE yang kedua. Habis itu panggil mutabak. Dikatakan Aidan. Aidan gantung sakut ke. Kesakut ke apa? Dia belik dengan kot yukar tu. Dikatakan baginya PPE mutabak. Dikata Aidan juga. Dipanggil lah, you call lu dinamo, dipanggil bagi fa'il muda'ab ruba'i fa'il tu dikatakan fa'il mutabaq aidan, jadi kama you call lahu al-muda'afu kama you call lahu al-muda'afu seperti dinamo dan dipanggil baginya, bagi muda'ab ruba'i tu al-muda'afu Allah, aidan tak buat lagi tak buat atau orang gitu jadi pedal tak kiki lagi dikatakan juga la al-mutabaq seperti dikata baginya bagi al-fa'lin muda'af tu muda'af dikatakan muda'af seperti nak ayat kata sebagaimana dinamakan muda'af dinamakan juga mutabaq hak ruba'i tadi tu nampak dah boleh. Tak ada pojok Aidan tu. Aidan tu tak ada masalah apa. Dia tu duduk. Aidan ni ikut nak duduk. Ya sebab dia tu mampu mutlak bagi PM Mazhab. Hak dia ada matahak kira ada. Dia matahak dulu tak apa. Wa Aidan yukalu lahu al-mutabak. Boleh. Wa yukalu lahu Aidan al-mutabak. Boleh. Aidan orang belakang pun tak apa. Tak ada masalah apa dia tu. Tu. Dia tu duduk suku cara dia dah. Tapi cari tempat sakuk imalat dah. Tempat sakut dia tu habis boleh maka dinamakan mutabak juga ingat lagi tu ingat
Tengok misal weh, baru kenal-kenal tuai saja, tak ada nampak tuai lagi, kenal nama ya. Nahu zanzala yuzanzilu zanzalatan wa zinzalan. Ha tengok, zanzala nahu wa misalu zalika. Nak misal apa ni? Dua takdir ya. Wa misalu zalika, zalika al-fi'lil mutabaki. Ya apa? Sini. Ha tu. Kalau sebut mutabak tu reti rubai dalam tu dah. Ha tu. Dah. Kalau sebut tak sahih kecek mutabak kena bereke. Wa misalu zalika zalika al-mudha'afi ar-ruba'i. Ha kena kat gitu. Kalau tak sahih kat lagi tu pun al-mutabaqi lalu sini. Wa misalu zalika bermula misal bagi fi'il mutabak apa dia? Misalnya nahwu qaba bagi misalu takdir tu. Misalnya ialah umpama nahwu qaulika umpama perkataan engkau katakan zanzala zanzala fi'il madi yuzanzilu fi'il mudhari' tu zanzalatan masdar yang pertama zanzalatan tu masdar yang pertama masdar pertama ni dah dinamakan masdarun qiyasiyun masdar qiyasi masdar qiyasi apa ni apa masdar qiyasi masdar yang kita boleh buat qiyah dia kalau pak lala dia mau tanya, hey, apa masdar bagi zanzala? Jawablah dia, zanzalatan. Zanzalatan. Apa masdar bagi waswasa? Jawablah dia, waswasatan. Apa masdar bagi dahraja? Jawab selalu kata, dahrajatan. Dia boleh kiyah atau wazatullah. Dia tak suka zinzalan. Zinzalan, kita nak gamuk kira tak boleh. Dia kena dengar daripada orang Arab. Orang Arab kecek tak? Ha, zanzalatan kita boleh kiyah dengan kaedah. Yang kita boleh kiyah dengan kaedah asal dia. Tapi zinzalan dinamakan masdar sama'i. Zinzalan tu masdar yang kedua. Ingat gitulah. Masdar pertama biasa dalam mata bina. Kalau fa'ala yufa'ilu masdar dia mufa'alatan. Ha tu masdar kiasi. Boleh kiyah atas tu belakang. Khalafa yukhalifu mukhalafah. Qatala yuqatilu muqatalah. Jalasa yujalisu mujalasah. Nampak? Haa tu. Kalama yukalimu mukalamah. Boleh kiyak atas tu belakang. Masdar itu fa'ilimu fa'alatan wa fi'alan. Fi'alan tu nak kiyak atas tu tak boleh tu. Bukan semua fi'il datik atas wajah fa'ala boleh datik atas wajah fi'alan belakang tu. Tak boleh tu. Hak tu nak kiyah atas fi'alan tak boleh. Tapi, kena dengar daripada orang Arab ya. Jadi, orang Arab ni ahli dia kecek kejok. Ha, kita kata, khalafah. Yukhalifu. Mukhalafatan. Khilafan. Ada orang kata khilaf? Ada? Aduh, tak apa. Mukhalafatan wa khilafan. Kalama. Yukalimu. Mukalamatan. Kilaman. Ada tak? Tak ada, tak ada. Kilaman tu tak boleh. Ah, nak buat kira kita nak kecek reko-reko bahasa demo tak leh. Kena dengar buat demo. Ah, tak dapat tu eh. Kata-kata ia gomor dua lah. Naza'a, yunazi'u munaza'atan wa niza' niza' dah. Ah, niza' niza' ni mana berkelahi. Ada. Eh. Boleh. Jama'a, yujami'u mujama'atan wa jima'an. Jima' ada jima'. Haa, jima' tu sang tu. Jima' tu wazir tu dah. Haa, tu. Apa lagi? Haa, tu tu. Dia nak kiyah tak boleh, dia kena dengar demo. Kena dengar demo. Maka zanzalatan boleh kiyah, zinzalan tak boleh. Dia nak dengar tengok. Bukan semua. Dah. Apa lagi? Apa banyak wigna kita ya kata zanzalatan haza masdarun iyasiyun wa zinzalan haza masdarun samaiyun madda samain masda yang bangsa terhenti di atas dengar
yang dibangsa kepada kedengaran dari Arab. Kena dengar apa demo. Demo kecek ke dak lagu tu. Kita nak rekoh tak boleh. Adapun masdar sak kiasi rekoh boleh. Kita rekoh boleh kiat atau kaedah dia tu. Ah, dah. Boleh. Habis. Zanzala, yuzanzilu, zanzalatan wa zinzalan. Zanzalatan masdar pertama, wa zinzalan masdar yang kedua. Orang panggil fa'il apa ni? Fa'il mutabak atau fa'il mudha'af hok mari daripada ruba'i. Cara cek dia, fa'il dalam fa'il pertama jenis tula. In fa'il dalam fa'il kedua jenis tula. Zanzala, apa nama zanzala? Apa nama zanzala? Apa nama zanzala? Di apa dia? Kocok atau guncang atau gempa, ha tu zanzala boleh kata belaka kalau kia kok bumi tu orang panggil menggempa bumi. Kalau kata rumah tak panggil gempa rumah, kocok ya atau wazir zanzala tengok benda pula nak terjemah pun. Allah Taala kata tengok iza zunzila bina wajah tu tama awal kasraul akhir zunzila iza zunzilatil ardu apabila digempa akan bumi. Ardu nak ipak eh bagi zunzila ardu mu'anna ya, di mana kata mu'anna Allah Ta'ala dah teto taknis pada zunzilat ya, ardu mu'anna mu'anna majazi nama dia. Apabila digempa dikocok di gempa akan bumi. Bila Allah Ta'ala kocok bumi. Zinzalah. Zinzalah. Mapo mutlak. Bagi zanzalah. Zunzilah. Mapo mutlak. Masdar ke mapo mutlak ni. Mapo mutlak libayanin. Libayanin now. Maka digempa akan bumi. Akan sebagai menggempanya. Akan sebagai menggempa bumi. Itu bukan biasa lah. Tu habis itu. Atau zanzala tu. Atau wala tu. Waswasa. Fawaswasa lahumas syaitan. Allah Ta'ala kata. Maka mewaswahlah. Iyo iblis. Maka mewaswahlah. Bagi kedua. Bagi Adam dan Hawa. Oleh syaitan. Setelah Adam tu ada dalam Siti Hawa. Waswahlah. Waswasa. Waswah tu mana? Ya lah nak makan juga. Oh hai. Oh nampak ya supah dengan nama tu eh. Tak nak makan ke tak? Mula tak sih. Dia tu helara dah. Kerah. Pakar tak moh. Tak saya terima. Mu nak mari nak nipu aku tak leh. Saya kata ai. Aku nak bayar ke mu. Sebab apa tu helara yang mudah dah. Allah nak hari tak sih masa dekat ni. Dia pun kayu ni. Pun kayu namanya punya pun kayu kuldi. Tu. Kalau mu boleh makan tu mu akan jadi berkekalan di dalam syurga ni selama-lama. Tak mati dah, tak boleh tubik daripada tu dah. Aku nasihat kamu ya. Iblis kata, inni lakuma minan nasihin. Aku nasihat, aku ni orang baik, aku nasihat kamu. Tu aku ingat kamu takut mu boleh tubik daripada syurga ni pula. Aku nasihat kamu ya, mu makan tak apa, mu boleh duduk selama sini. Sejaklah. Mula tu ada tak sih? Akhirnya ke mana? Dia supah dengan nama Tuhan. Dia supah. Yang terdemi Allah, aku ni orang nasihat. Bila tu ada dengar yang supah lagu tu, cayalah dia. Orang nak supah dengan Tuhan. Supah dengan nama Tuhan ni. Bukan biasa dah lah. Orang tu kena betul benar semua. Dia tak tahu tak iblis ni. Dia hati dia belok. Orang hati belak ni supah dengan nama apa pun. Dia tak betul gitu. Tapi tu ada je cahaya. Waswah lah. Siap lah. Makan tak eh. Gerak. Boleh semuluk ya. Gerup. Boleh semuluk ya. Kata setengah ulama tak ada. Tak ada nak telai dulu. Siti Hawa pergi dulu dah. Telai lah. Cuk. Kata setengah.
telah tunggung, telah tunggung oleh puluk tu darah tu umpik ya. Darah tu boleh tu ada tak ada telah siapa tekak malaikat Jibril mari sekat. Dia pun kata ini kata sengah tak tahu lah main mengerti mengerti. Malaikat Jibril dia pegang sini dia habis tu orang jatuh tak ada lekat kita sini. Wallah a'lam lah kisah Israiliyat tidak kita pula ada temu tak dengar-dengar demo dengar cerita-cerita ada hot tu tu masalah waswa ni sebut dia kerak hot tu tu ada pun tapi masalah dia makin tak tahu lah lepas tu Siti Siti Hawa tu tuan kira berdarah tu jadi Allah Ta'ala beradat berdarahi lah kita kepada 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 orang orang perempuan. Itu dia waktu tu tak tahu lah. Cuma waswasa tu makna tu waswasa atau wala fa'il mudha'af waswasa waswah ni mengkacau membisik-bisik apa itu waswah tu allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas tu dia tu waswasa yuwaswisu fa'il mudha'af fa'il mudha'af tu dia. Kalau tasrih, boleh tasrih. Kalau PM Adi, zanzala, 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 zanzalu, zanzalat, zanzalata, zanzalanna, zanzalata. Haa, tu katakanlah. Haa, tu jadi dia 4 huruf, kau balik ilah lagi. Ju zanzilu, ju zanzilani, ju zanziluna, tu zanzilu, tu zanzilani, ju zanzilna. Zanzilu, tu zanzilani, tu zanziluna, tu zanzilani, tu zanzilna. U zanzilu, nu zanzilu. Haa, tu. Ya. Kena kata, we boleh. Habis itu, ngapa we? Kena ngapa we? Muslim, Muslim ingat dah lah. Muslim ni je ingat dah. Tapi kadang-kadang tu kau galik-galik mai je lupa. Tapi dia pelajar mula je ingat pula. Muslim banyak mati dah ni. Dulu ya, dulu. Learning tu tak tahu lah, lekat pun mati lah. Ngapa lu Muslim boleh kita orang muda ngapa? Tak gerti tak gerti ngapa dulu. Percaya kali. Gerti tak gerti ngapa dulu. Tengok orang yang malang ngapa. Dia kata oh ya ya tua dah dia kata. Tua dah. Payah payah ingat dah. Takut ngapa tak ingat. Takut ngapa tak ingat. Sebab kalau kita tak ngapa lah ni, sikit lagi kau payah lagi. Kita orang yang payah ingat dah ni kita tahu. Aku ni payah ingat. Kalau tak ngapa lah ni, sikit lagi kau payah lagi. Ngapa lah ni kan? Ngapa? Sang dah? Ngapa? Koe pun ngapa? Mata pun ngapa? Ya dah tak dapat dah. Baik reti. Tak dapat dah. Bukan kata tak dapat dah tu. Semata-mata reti dan tak ingat, dia tak kemah. Dia tak kemah. Dan semata-mata ingat tak reti, tak kemah agak. Kena dua-dua. Maka kita ngapa dulu. Jangan bila reti dulu. Kalau dah reti, tak sing apa dah. Ya kena ngapa belum reti. Ngapa bawa-bawa reti sikit-sikit gitu. Kita ngapa je boleh. Kalau kita nanti reti dulu, kau ngapa, kita tak ngapa dah. Tak ngapa. Jadi malah. Jadi rasa malah. Haa dah. Oh, orang Arab ni ada lah jiru al-fiyuh gitu. Jarak Datuk Bakir ingat si bubek kan tak ada. Bukan dalam saja ponok anak pun jarak-jarak lah. Orang semangat lah ngapa al-fiyuh si bubek ni. Selain, kemarin ni? Ingat si bubek banyak kali. Nabi hadiah besar. Hadiah besar. Kalau ingat dah, mari ya. Sangat besar lah. Oh, ayah dah. Pergi lagi sikit lagi. Sikit lagi. Kata musanib rahim. Orang dulu ingat tu. Allah Allah. Allah Allah. Tok Dalak ingat. Ingat mulut lah. Tok Dalak mal Al-Fiyah. Super Fatihah. Dia ingat. Dia ingat.
apa pada emak kolapilapi ulama sudah tu pada emak kan mungkin Alfiq Ibn Malik saja, Alfiq Ibn Raqi, Alfiq Sayyuti, Alfiq Ibn Mu'ti yang ngapa berlaku pada em beribu-ribu tu dari otak yang berlaku tu. Syekh Qadir, Syekh Qadir ni 40 lebih mati otak dia 40-50. Kata-katanya naik kereta daripada Mekah pergi Madinah tu boleh belajar duduk Mekah tu mula start ni demo-demo duduk bawa kereta dia tu belajar mati tu sampai Madinah tu boleh habis 40 mati dia tu belajar duduk atas kereta. Madinah ni jauh kat weh Mekah Madinah ni jauh kat. Ah, jadi lagu tu. Nanti kita tak ngapa ni, ya tak tak jadi. Insya Allah dah ngapa. Mata jeminyo, mata izi yang terbina ngapa. Ah, Alfiyah ngapa dah? Tak ingat lagi. Ngapa semua? Tak ingat lagi. Ah, lagi sikit lagi. Kemudian kata Musannaf rahimahullah zinzalan ini masdar kiasi mandas samai. Mandas samai. Wa innama ulhiqal mudha'afu bil mu'tallati. Dia kata. Wa innama ulhiqa. Dan hanya sonyo wa istidnah lil bayan. Hanya sonyo, hanya sungguhnya innama ulhika dihubungkan mana ulhika aisyub biha diserupakan hanya serupa diserupa dan dihubung ulhika ni bina macam tu alhaqa asalnya hanya serupa dihubung dan diserupa almudha'afu akan fi'il mudha'af itu alfi'lun mudha'afu diserupakan dan diumpamakan dan disbandingkan dan dihubungkan akan fi'il mudha'af tu ulhika bil muqtallati takluk pada ulhika dihubung dengan segala fi'il muqtal bil muqtallat bil af'ali al muqtallati dihubung dengan segala fi'il muqtal. Alif lam li jinsi tu, alif daripada al-muqtallat tu, alif lam li jinsi. Maka dihubungkan akan fi'il mudha'af tu, diserupakan fi'il mudha'af dengan segala jenis-jenis fi'il muqtal. Apa fi'il muqtal? Fi'il yang berhuruf illat dah. Gerti tak fi'il muqtal? Ha? Al-muqtallat. Ha, tu dia. Apa dia? Fi'il yang berillat oleh fa'e atau in fa'e atau lam fa'e masalah huruf sorang ni yang kena kira belaka dah bil muqtalat yang ni bil fa'li soalan tu bil af'ali allati i'talla i'tallat aduh i'tallat ahadu hurufiha al asliyah. Ahadu hurufiha al-asliyah al-asliyati fe'e yang berhuruf ilat oleh salah satu daripada segala hurufnya huruf fe'e tu yang bahasa asal huruf asal yang berhuruf ilat po fe'e ada huruf ilat kalau berhuruf ilat di po fe'e orang panggil fe'e po fe'e misal waqa'a tu huruf ilat tu waqa'a fi'il mu'tal fa orang panggil fi'il misal kalau berhuruf ilat di tengah orang panggil fi'il fi'il jawab qala asaqa wala tu fi'il jawab jawab wawi nama dia kalau berhuruf ilat di akhir apa panggil apa fi'il naqis ingat tak tu serupa dengan apa khasha waqa waqa ni jadi bola wahal dah. Apa lagi? Apa lagi?
Kalau waqa ni masuk la fi'il wa lafif. Lafif mafruq. Tu. Hak ni ada sebut dah dalam mata bina dah. Eh. Ha, tidak sebut gambar baik. Oh, ya saya ingat. Ha, ingatlah. Ha, tu. Maka dia kata, ha, fi'il muda'a ni diserupa juga dengan fi'il muqtal. Padahal kalau kita kira sungguh, ia bukan huruf ilak. Madada, madda, mana huruf ilaknya? Dah. Tak ada ada huruf ilak. Tapi diserupa dengan fi'il muqtal juga. Maksudlah cuk ni. Kalau kita bagi tim juga, fi'il muda'ab ni masuk dalam tim huruf fi'il muqtal. Bukan dalam fi'il sahih ni. Tu maksudlah cuk ni. Cuk fi'il muqtal. Pasal apa lagi duduklah cuk ni? Pasal apa duduklah tim ni? Kenapa? Ha, dalam kumpulan fi'il muqtal. Li'anna tak ada depan lagi. Tu. Ulhika al-muda'afu bil-muqtallat. Tu. Tulis pada ulhika tu. Waktu suwi. Sebab apa di serupa? Serupa tu jadi bi'an. Bi'an udda. Udda ni mana dibilang. Bi'an. Yu'adda atau udda tak apa. Udda. Fi ghairi salimi. Fi ghairi as-salimi. Ma'a. Ma'a anna hurufahu. Hurufu as-sahihi. Hurufu as-sahihi. Nah, tengok. Dihubungkan fi'il muda'ab dengan fi'il muqtal. Lagu mana cara hubung? Bi'an udda dengan bahawa dibilangkan dia akan fi'il muda'ab. Udda. Udda. Asal adda. Tapi bila macam udda. Udda tu fi'il muda'ab lah. Dengan bahawa dibilang dan dibilang akan dia akan fi'il muda'ab tu. Dibilang fi ghairi salimi. Pada fi'il yang tidak salim. Tu. Tengok takrif fi'il salim eh. Ingat tak dulu dalam mata bina? Apa takrif fi'il salim? Apa fi'il salim? Apa fi'il salim? Ya boh? Ma salimat hurufu al-asliyah tu? Min hurufin illah wa tad'ib. Tengok takrif dia. Fa'il yang selamat huruf dia daripada huruf ilah dan tad'ib dan berganda huruf. Fa'il di situ kata tak boleh masuk dah cuk fa'il salim dah. Ni. Muda'ab ni. Dia kena dah cuk dengan fa'il muqtal. Kerana takrif fa'il salimnya fa'il yang selamat huruf dia daripada huruf ilah dan daripada muda'ab ni. Kalau berlaku muda'ab, tak boleh panggil salim. Kalau gitu, dibilang akan dia pada fa'il yang bukan fa'il salim. Udda tu, ma'anna hurufahu, serta bahawa segala hurufnya, huruf bagi al-muda'ab tu, hurufu sahih, ialah segala huruf sahih. Nampak tak? Huruf yang sahih. Huruf bagi fa'il sahih. Huru-huru bagi fa'il sahih belakang. Kalau kita kira tak ada huru ilak ni. Huru sahih belakang tu. Tu dia. Zamzala masuk dalam fa'il ghairu salim. Kita wakdah masa ke di akhir. Bata bina tu kita wak. Tu. Dah. Ingat wak tadi. Asri dah ke? Dah tak asri? Mata bina dia tak? Asri masuk ni dia mata izi dah. Lapaklah lalu tak apa lapak muncul juga lapaklah tapi asri kena tengok surat kelas 1 dek tu yalah ni sekolah yo lapak biar yang mau satu kelas 4 dek kelas apa mau satu kelas 5 dah aduh kalau jauh mau satu kelas 5 mohoklah. Pulau.
Budak lah ni dia gerak alih lah tu. Ya, masuk lah lima. Masa kita dulu ni, saya mari bumi, tak ada kerti pekal lah tu. Duduk mana tu? Kalau mohok tu, kelah ni. Kalau nak syahadah mutawasik juga, ya ada syahadah sanawi. Syahadah mutawasik. Ada syahadah hak ibtidai. Kalau nak syahadah mutawasik, kena duduk lagi sampai kelas tujuh. Nak tubik kan, tubik kelas tujuh. Boleh syahadah hak mutawasik. Kalau nak syahadah sanawi, kena berbahagian puluh. Kelas satu kita, mari tak kerti perkara. Bahasa lagi, huruf, muta, tuli. Tak nampak perkara. Haa, tu dia. Teruk pada demo lagi. Demo ni dah reti dimula. Reti bahasa tak. Nak mula ngaji dengan rupa reti ni. Tak ngaji juga. Kita mari tak reti pun. Jangan kata boleh. Baca Quran tu pun tak boleh. Tu kelas satu tu. Teruk benar tu mari. Alih botol tu ingatlah. Alih data alih bawa alih data U tu ingat tu. Tapi nak baca dengan Joko L je lah. Mula subhanallah. Doa kurut tak ingat. Sebab doa ni tak ada macam tadikah. Tadikah je daripada rumah. Tu. Jadi tak pergi jalan ikut. Pergi tadikah pun nak pergi siapa tu. Tak ikut benar dulu main. Benar tu. Pergi siapa pun boleh dah sudah dah. Jauh eh. Cikgu sedang ngajar. Tak reti. Pia kunuk ni duduk gitu. Masuk. Dia mahu Allah madi ni, dia mana ada gitu tu. Amin. Tak si bila emu. Malu ke orang. Budak lah ni dia dekat link. Tu mari tu. Oh, banyak bahasa lah. Mari dah. Duduk belakang-belakang kalau duduk lekelah lah. Ngaji agama ni satu benda yang susah sekali pada masa tu. Duduk belakang-belakang. Encik buah, buat belakang ni kek dah dia orang belakang ni orang malah. Tapi bukanlah ni nak buat belakang buat angin je. Kek dah naik kelas eh, boleh ke. Boleh ke duduk belakang ni buat hok. Buat hok bukan malah tapi tak ada rajin. Buat tak rajin. Buat rajin kat depan eh. Buat rajin ni, buat itu ni. Buat palas hatai ni, dia depan je. Tapi buat lelaki ni buat kurang rajin. Buat wahi tidur, buat muda yang ngantuk, buat lelaki. Dah. Kita ni bukan tak rajin tapi tak reti. Jadi rupa-rupa malah juga akhirnya duduk dengan buat ni. Ingat lagi Mak Zaki. Duduk ajak dia buat jari kecek. Ajak dia kecek. Kita tak reti. Zaki dia reti juga. Dia ustaz minta gitu. Ya tu ya. Dia dengar. Zaki. Tapi kita ni ajak kata ustaz tahu apa tu. Dia pun mari duk royak dekat sikit-sikit aku yang ustaz murih lah kita. Ni ustaz Oregon ni kan. Tapi ustaz mungkin dah usah ajar. We kena ya, we kena tu pipi kita ya. Oh. Sebut lah. Mula-mula tak balik kapur dulu. Akhirnya mari gun ni. Oh, dia tak apa. Tapi semangat je semangat. Akhirnya tak boleh dah. Aku kena mengerti bahasa Melayu dah ni. Buat lagu mana eh? Siap. Buk. Tulis. Dia ada surat lukis dulu lah. Buk buat lukis eh. Buat ruk besar. Kita beli hot besar kerak pak. Lepas tu. Buat buk masing-masing. Buk tulis. Boleh baca. Tulis. Itu susah belakang orang tu. Tapi peksa boleh nombor 4. Yang ingat, dia kena ngapa. Takut jatuh ni ngapa juga. Najah. Tak reti pun Najah. Lagi. Kaji agama ni sangat susah sekali. Malah. Ustaz pun jadi Allah. Tak si kacak siang sikit pun. Ustaz ni kita jadi timur hati kot. Eh, ustaz. Eh, tak nyanyi kita pun ustaz ni. Boleh ustaz pun kacak siang tak boleh mana juga. Ya bet tu dah cara buat ustaz ni balik ke alat gitu. Ya tak kacak lah. Jom malu, ya setahun dan gitu.
Oh, tu tak kecek, tak ngajar ustaz. Jenapa kita tak kerti punya tu, kawan tambaru kita. Ustaz lek sarai, ustaz lek sarai. Kau buat, wah. Haa, ada lagi. Kita nak ayuh lagi, kita boleh kecek siap agak sikit-sikit. Haa, ustaz lek. Begitu ustaz lah, tak boleh. Tapi kita terima kasih semua. Dia ajar kita dah sebenarnya. Tapi tu saya masuk dalam saya tak ngajar kecek siap. Kalau orang nak ngaji, kena mari dengar diri. Nah, lepas tu satu lagi ni ada pilihan banyak lagi. Orang bahasa Syia tu kalau tak dok langsung tu sungguh kena satu kewajipan pula. Ni dia ada dah. Lepas kita lalu betul juga. Betul boleh. Sebab kena macam-macam dia. Oh, banyak asal. Nipu lah saya tu jenis-jenis apa sih kita tak kenal oleh lagi eh. Pak Allah pak ni oh. Pak Allah je ting je lah. Kita ni kecek si eh. Haa tu. Jadi dia mau bagi lagu tu. Bahasa Melayu ni bahasa Islam. Haa pak tu. Bahasa si ni bahasa ke Islam. Orang Melayu ke orang Melayu ni orang Islam ke. Berarti dia kecek Melayu kecek Islam lah. Haa tu lagu tu. Tambah memang Islam lah. Oh, pengikut Islam eh? Sama yang pengikut Islam eh? Oh, tu dia. Yalah gitu. Orang Islam kan namanya. Kenapa tak kacak Islam? Padahal Melayu lah eh. Tok Pat pun boleh kacak Melayu. Kita tengok Cina tu. Di Malaysia. Orang India pun kacak Melayu ni. Bahasa lain, agama lain. Tapi tani kita tu heavy lagu ni. Semua bangsa Melayu beragama Islam. Sehingga tok nenek kita pun pakai itlok selalu. Orang Melayu orang Islam. Orang Melayu Islam. Tapi Malaysia tak boleh. Melayu bukan tentu Islam. Ada Melayu yang Buddha. Ada Melayu yang jadi agama Hindu. Melayu. Indonesia tu lagi. Tetapi tani ke hari kot tu. Bila itlak lalu, bila sebut tak Islam, Melayu. Bila Melayu, Islam. Okay, saya ingat sebut orang Melayu nak Islam. Masuk Melayu. Masuk Melayu. Masuk Islam. Kecek Melayu, kecek Islam. Sama yang pun Islam. Pekut Islam eh. Oh, keriak orang tu. Keriak sungguh. Oh, kita pelawai sesuk. Wah tu. Pelawai tu. Kita kata, lepas tu orang Arab tu boleh kata orang Arab tu Islam tak? Senyap kenapa tu? Senyap orang Arab tu Islam tak? Tapi kena kacau Arab. Tu kena usaha lah wey. Kena usaha. Nak mari sapa sini ni boleh buat satu buku lah. Tulis buk boleh. Sejarah lah. Lepas tu semangat bonok tu dia mari cuang mana. Cuang Morigo. Ada pok kakok-kakok biasa jenis ngaji ponok. Wasa nak ngaji ponok. Ada yang hidup pengaruh dengan babo warna-warna tu. Ada juga pok kakok. Dia tu baik mohok dia nak ngaji ponok lah. Kita pun dah nak ngaji ponok dia. Ngaji poh kalah, ngaji poh malah. Tak ada boleh poh. Kenapa tak ada boleh tipu ni? Ngaji poh nak sedap sikit. Ada yang nafsu mari. Nak tubik. Masa tu habis mau tiga nak tubik. Masa nak tubik ngaji poh nak. Tanya orang tua. Orang tua kata kena pergi tanya muda dulu. Kalau muda izin tak apa? Orang tua kata. Orang tua kita pun pakai rala ke muda. Masuk tu muda. Ustaz. Tengok bodoh orang fikir, mau tiga ni, petok bodoh. Habis tu, kena piping dia room ni. Yang nyahlok video dia sendiri. Kena piping dia. Rumah tiga, rumah empat ni. Dia piping ni. Belah lah dia ngaji tetap-tetap pun. Dia piping dia duduk lain rupa ni. Rupa mengaji. Tanya mudik-mudik kata, gini eh. Nak ngaji pun ngaji. Tapi biar mohok dulu. Dia kata.
tiga mau tiga lah ni, nak buat gapo? Ya dia mohok dulu. Tu tengok panah juga. Dia panah. Dia kita habis mohok, otak kita fikir boleh lah. Habis mohok tu otak kita fikir satu macam pula. Habis mohok. Oh tak apa, tak apa nak ngaji habis mohok tu. Siapa habis mohok tu, kita nak kerti lah. Oh sedap apa. Duk kelas tujuh. Oh lakor kelas tu, so. Lakor kelas. Ha, tu lakor kelas tu. Duk kelas dua tu lakor. Yang ngapa ni, dia kerti lakor. Dia tak kerti pun yang ngapa ni, dia boleh lakor kelas juga. Dia boleh imtiat. Pak orang okay. Imtiat pada tahun tu. Ha, boleh 90% naik ke atas. Kita baru mulai 90%. Lepas tu 91, 92, 93. 41, 42, 44. Saya nama 4. Boleh juga masuk dalam 90. Alakoklah. Oh, satu bangga air tu. Orang panggil. Kuncai dah lakoklah. Tu tak kena ngaji kelas 3 dah. Lompat dia kelas 4 lalu. Dah ngaji buat kelas 4 lalu dah. Duk kelas 4 tu. Arak saja. Poming. Arak saja kelas 4. Kelas 3 ni capur Melayu ada lagi. Bahasa orang Melayu. Kitab Melayu. Hak Arak. Arak ni, arak saja kelas 4. Jatuh nombor 9. Song 1 tu. Jadi room kita ni lekat tak banyak orang ni. Jadi saya ni generasi terakhir hot day kelas 1. Lepas pada kita tu tak ada dah kelas 1. Dia mahu yuk buat kelas 2. Bagai Cik Nayu ni tak boleh. Siapa mohok pun tak boleh lagi. Keti dah. Keti dengar lah. Keti belakang tapi nak jawab balas dia memang tak. Takut tu buat tombang kan. Jadi malu, jadi takut belakang itu. Mulai bahasa Melayu semua tu tekan ajar tadika tu. Kuala Lapan. Kuala Lapan tu. Keti lepas tu mengajar. Masa tu. Mula-mula budak-budak menganggur, cik guru kata apa. Itu mula-mula ngajar. Akhirnya kita boleh. Boleh. Habis kelas 10. Habis kelas 10 tu, tu heavy pula. Jadi jok daripada kelas 7, 8, 9, 8, 9, 10 hari tu, jadi pahal lah. Nada lah, nada kitab ke ponok lah. Kita mula nada lah. Nada kot, tepi-tepi tu, cari ngaji. Muktasar, lepas tu kita sedap lah. Dah lapik ingat mata jemiah. Lepas pada ingat mata jemiah tu, semangat ngaji nahu. Semangat ngaji nahu lah dah. Tak yih ngepek sama, tak yih ngepek. Yang ngajar Kro'el. Yang ngajar Kro'el. Kita lagi masuk lama sama. Faisong. Oh, kapan mungkin nak makan nahu ni? Lama semua ni ngaji Quran. Kita naik lama. Kenapa kita dah berat kot nahu tu masa tu. Tapi nahu ni ya Allah usah sekali. Semangat kita ingin ngaji ni. Habis kelas 10 tu ustaz nak pergi luar. Kita ngaji masa tu. Masa tu habis mohok tu saya nak tinggal siya. Masa nak cok kot nak kulit kerabi ni nak jadi naik apa. Nak royak ni. Semangat tu. Nak jadi nampo. Nak jadi pelak. Nak jadi nampo ni. Tujuannya. Nak jadi nampo yang beragama boleh mengajar kita pergi jadi nampo. Tu tujuan kita tu. Masa tu. Pampan mula. Sabit tu, saya kau. Aku mana duk mohok. Duk kelas tujuh. Kelas lapan ngaji agama saja. Kalau tu baik hidup ngaji mahawi jalan, kita tak boleh juga. Saya agama ni. Tapi kalau duduk komen, tak boleh ngaji siya. Pak Aduan lah. Dia berkata, ngaji sangklai yang mau soto lah. Pagi besok je, di Mo'o tu. Sapa setahun dua kali. Cari. Usaha sendiri lah kau. Masa dulu, dia tak ada di sewing. Sewing jalan-jalan lah. Dia ada jual di sewing, ada jual di paisan ni. Surat motor tu, baik semak ke apa tu. Sewa ni, jarang nak temung. Sewa letak ni ada suti baik tu.
Tu. Payah kita nak temu. Kena pergi beli kot pasal ni. Ngaji Mosoto. Ngaji Mosoto dia mosok pula. Ada macam-macam lah. Ada rakan dia. Akhirnya habis Mosoto tahun satu. Lalapai tahun satu. Dia peksa ni. Tani. Dia peksa satu ahak tu bagi kita ni. Masa ngajar tadika. Kita boleh lari tu beg di peksa ni. Tidur sejik tani kena beg eh jadi dia nak jaga sejik tu. Tidurlah sejik tu, kerabat waga-waga. Alik malam gitu dia baca sejik sebab kalau kita tubik daripada rumah daripada ponok pagi ni dia tak ada, dia peksa pukul 8. Duduk ini. Tidur nyamuk lah nyamuk tu. Akhirnya kelas 8 tahun 1, kelas 9 tahun 2, kelas 10 tahun 3. Mahu wicialai suku dari Tamatira tu. Duk pisau dah tu. Pisau dah. Ustaz nak pergi Mesir. Kita hati nak ngaji ponok. Ngaji ponok dulu. Wasa eh, wasa nak ambil elak dulu. Sekadar tu ya. Fikir nak ambil elak ya dulu. Ponok ni tempat ambil elak ya. Nak pergi luar ni. Fikir ke saya. Nak ambil elak ya. Allah. Ustaz kata gila. Awak boleh imtiaz. Tu hewi pula. Kelas 10 tu. Boleh mumtaz. Jara-jara lama muka ni nak boleh mumtaz. Kelas 10. Tak awak ni krik molek ni tengok. Syahadah molek ni. Di Mesir. Oh Mesir. Awak boleh di doktor. Doktor. Eh. Di Mesir. Di Mesir. Bakat sokong dia tu belakang. Kita ni. Nak ngaji ponok. Awak lagi mana alasan kitanya. Eh ustaz saya. Nak gian juga ni Mesir. Tapi saya masa tu. Ada setahun lagi nak cok. Masa nak hidup ponok dulu, ha? Belum ngaji elak dek. Ambil-ambil elak dek. Lepas tu habis masa tu, kita pergi lah. Ha, tak apa lah tu. Ha, tu alasan kita nak lucu orang hidup ponok tu. Kalau lagu tu, oh, kot dan demo. Oh, sekolah ni je tekir kita nak pergi ke luar lah. Ngaji ponok pun boleh juga. Ha, gitu. Ngaji ponok pun boleh. Kalau kita tak kuasa nak nyana, ngaji ponok pun tak apa. Hidup ngaji lah. Ya. Oh, malak, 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 malak. Gitu ya. Oh, kalau ngaji luar. Oh, malak eh. Oh, bidang tu lah lu. Ya, ya, ya suasana, ya lagu tu dari sekolah. Kita kena terima lah. Ya, masa dia. Kalau kita klik sekolah ni, kriak lalu. Ya kena duk, duk layar kecek pair lagu tu. Keduk lagu tu ya. Ustaz kena kecek waktu tu ya. Kira hari-hari, kira nak, nak pergi kita ngaji luar ya. Banding orang tu doktor tu cok doh ni cok doh ni cok doktor doh tu cok BA doh tu boleh buat master lah ni dah buat peniatur di MO ada buat peniatur di MAL UUM aduh tak fikir waktu ya kita nak pergi kecek we berat besar-besar nak pergi berat sangat jaga muka ustaz jaga muka hey, ustaz kamu dah ngaji i'ana lah ni. Kenapa tak sebut i'anna Fatul Wahab ngaji hok ni kata ya? Ngaji i'anna iknok ha kecek hok lagu ni dek tak ada bunyi kau tu bab akidah kita gapo dah kita mengaji cuk kita hotel kita gapo dah dek tak ada kecek buku tu kecek kata nak habis master mana gitu ya wak mana wak situ wak sini situ murah sikit wak itu ha dah cuk sini ngah di kota tu je kecek kita pun muju ada mototo awak pagar akhirnya masya-Allah juga duk taupak mari duk dalo mari dalo tu royak babo siap-siap dah masa tu orang tua kita royak babo siap dah eh orang tua ni dia gitu royak lagu tu malu kak dia royak mama eh yang nak mari duk 2 tahun je ni sini loh orang tua saya. Duh, mak kan lagi kecek lagu tu. Sungguh pun kita nak lagu tu tak pun tak ada duk kecek tak apa. Dia memang duduk 2 tahun, dia nak pergi Mesir je dah. La ilaha illallah. Mama pun, mama pun duduk tak apa, tak apa. Duduk tak. Dah lah. Maka 2 tahun tu lah. Jadi tak supaya kita nak, tak. Kita mari tahun satu nak boleh nahu boleh. Allah. Tapi bila mari temu dah lah, agama ni weh. Bukan sepohon kita bayang-bayangkan. Ada benda yang dalam lagi weh. Kita rasa kena cekak dah.
mari temung sini fok telah kita rasa kena cakap dah berak di fok telah oh apa kata lagi pulung lagi dah mari pantung kalau telah tu apa kata lagi pulung lagi dah cuma basik-basik dah basik tak ada basik nak kau kita gini ni basik tak ai bukan tu hok tu masuk dalam istikdam apa nama pada istikdam dia gapo pula istikdam ke basik je cak dia dah semangat ngaji dalam duduk sini masya-Allah akhirnya Abi Mototo agak gitu diterima diterima terima di Mawitland terima peraja di Sukut Thai mah non taburi Abi Mototo masa tu pula dah saya nak ngaji luar ada dia mau buka Madiwa Madiwa ni ngaji kuliah ngaji di sini 2 tahun di petah 2 tahun lepas tu ngaji di Perak setahun, tahun 3. Lepas tu pergi hubung topak di Mesir. Dia buat saya tu lah. Haa tu. Lepas tu kereta kau ni. Tu lah. Kereta kita ni. Pelito tu bahaya ke dah. Dah failure lah dah. Kalau kita nak pergi sekali tak apa? Tak apa, pergi sekali. Tu. Ya, kita pun nak apa, biar awak. Okay, tak apa. Kita kalau dia bayar sikit, ya, kita lekat jauh-jauh tu kita bimbing. Tapi nak pergi tukar ni masa nak berapa kilo kita tukar kita tu kita tukar di bawa bari kan nanti hari ni nak naik pulau tahu homi pula tapi tak boleh kita lupa dah sekolah tu sekolah tu dia tanya banyak perkara oleh jiwa tu banyak saya dia masa 40 tahun homing gitu tu dekat tu kita ada kelala apa ya mula babo ada lagi ya video ya tie video kan jadi dia buka video babo kari pergi dia masa tu dia dalam pergi dia mau jemput belakang babo saya tak ada lah babo saya warok main-main hajak lagi tu posik warok kita dia masuk wipin dia je main aja masuk 40 tahun dalo ni 90 dah mila puluh masuk mila puluh dalo dulu pada pemain untuk dalo tu ada-ada lah orang pemain klik tu dia rung kakak dah tu dalo ni rung kakak dalo panggil meh lah Meh. Kau dah tolong gisip pair dah. Semula ulang insya-Allah. Wa inna ma ulhiqal mudha'afu bil mu'tallaq li anna harfat tad'ifi yalhaquhu al ibdalu ka qawlihim amlaitu bi makna amlantu. Wal hadfu ka qaulihim mastu wa taltu wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'a'in la yustajab wa nas'aluka 'ilman nafi'an rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين